di muka. Kerap item mana? Gede asin. Anu itu babu tikin. Nida sanjir, nida akas. Tak kayaknya telananya gitu. Terus kayak mau jadi sekretar. Final di jil get nak cebah hoyo kan ada kostum master tu penyel dalek kan ya. Nah tu sim jil nah tu nak gede jil kan nah tu kata ko fed kata cut kata kem kaya nak mana kata leto ko mana tu leto bola ya bola. Tapi ya ni tu tengir tahan pet tirai leto pun joma. Homa tu beri tu beri ni kerja leto jom beri nak arah mana tu time pun tiara. Tapi ya tu ya mah.